Assalamualaikum. Hari ini kita akan belajar cara menggunakan Photopea. Photopea ni online Photoshop lah. Bagi yang tak install Photoshop, kita boleh gunakan Photopea. Okay, first kita search je Photopea. Okay, untuk kita mulakan, kita akan open dan ambil template yang diberi. Ni contoh kita nak edit template yang dah ada. Okay, dah ada template ni. Okay, macam ni kita nak tahu gambar ni duduk di layer mana. Kita tak tahu ni banyak. Okay, kita right click. Okay, kita klik tu. Okay, so dia duduk di layer 11. Okay, kita tutup mata dia. Okay, bila tutup mata, dah hilang lah gambar yang ada di layer tu. Dan kita nak ambil gambar kita. Kita pergi file, open and place. Okay, kita cari gambar kita yang kita dah remove background. Itu paling senang lah. Okay, kita ambil gambar yang dah di remove background. Contoh, saya ambil gambar ni. Okay, kita nak gerakkan, pastikan tekan dengan shift. Okay, nak gerakkan bagi besar pun tekan shift, baru kita tarik. Tekan shift, baru tarik. Jangan tarik je, nanti dia kemek, dia bengok semua. Okay, kita tengoklah rasa sesuai nak besar mana. Okay, tu tangan ada terlebih sikit. Okay, kita nak kecilkan sikit. Jangan lupa tekan shift. Okay, gerakkan sikit. Kepala terlanggar pula love tu. Okay, nak kecilkan sikit, tekan shift, tarik, bagi kecil sikit. Okay, cun dah tu. Okay, kita turunkan opacity dia. Okay, sebab apa kita turunkan opacity? Untuk senang kita nak crop bahagian mana. Okay, kemudian kita ambil pen tu. Pen tu dekat tepi ni. Okay, ada pen. Okay, tanda ikut je. Ikut tu. Yang mana yang kita nak buang? Yang merah tu biarkan aja. Okey. Pap sampai sambung balik kat situ. Kemudian right click, make selection, tekan OK. Okey, dekat gambar kita klik dekat gambar, layer gambar. Kita kena klik rasterize. Okey, kemudian pergi kepada gambar balik dan tekan delete sahaja. Okay, bila tekan delete dah settle. Yang terlebih tadi dah dibuang. Kita naikkan balik opacity. Okey, tu macam ada sikit gerak. Kita perlu gerakkan sikit. So kita tekan selection. Dan kita pastikan tekan layer gambar tu, baru kita boleh gerakkan gambar kan. Okey, tekan layer gambar. Okey, gerakkan gambar. Okey, cun dah tak nampak putih. Dah cantik. Okey, settle bab gambar. Kemudian kita nak tukar pula nama. Tengok dekat nama guru tu. Okey, double klik. Okey, tukar nama. Okay, so saya akan buang nama. Saya akan edit, letak nama saya. Okey, ni terlebih sikit tulisan dia. So kita nak kecilkan sikit. Kita shift, tarik. Okay, adjust size. Mungkin 190 better. Sedang elok kalau 190. Okey, cun. Okay, ni contoh kalau tulisan dah ada dekat dalam ni. Kadang saya sebelum ni dapat bila kita tekan tulisan dia berubah jadi tulisan lain sebab font ni tak ada. Okay, cara kita nak install font dalam Photopea ni. Okay, kita search dekat Omnibox. Font yang digunakan ialah TW CMT Extra Bold. Okey, cari font ni. Okey. Okey, boleh ambil yang kedua. Okey. Ambil yang kedua. Okey, kemudian klik download. Tunggu dia download. Okey, dah siap download, ada di bawah. Okey, dia dah ada di dalam folder download. Okay, kita pergi kembali kepada Photopea. Okey, kita pergi pula kepada font. Kita load font. So, load tu maksudnya dia akan cari daripada file kita. So, kita buka balik file download. Okey. Dah settle. Okey.
Maksudnya font tu dah ada dalam kita punya Photopea. Okey. Lepas tu bila kita nak tukar tulisan macam tadi, kita select. Lepas tu kita carilah tulisan TW tu dan kita akan ambil extra bold. Extra bold baru dapat tulisan font yang sama dengan yang lain. Okey. Harap dapat membantu kawan-kawan untuk edit poster. Okey, kemudian save as PNG. Save. Okey. Siap. Mudah kan? Okey, harap dapat membantu kawan-kawan semua. Bye.